Ya. Musik apa dong tuh? Mau yang mana? Inilah. Ada. Inilah. Aku sih. Tuh nato. Ayo. Main dah lah ni. Okay. Kita pergi taman. Kau usah kat turau. Aku trial makan tu. Menang dek to. Baik bagus. Aku pas mau yang perutan usah kat turau. Nak kemai masa kawan itu, trendet tu kenih ha? Bila bila? Betul. Ayo lisa usap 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 ayo dah iban tu nak tuan tu iban mau tuan tu jadi. Ya lah. Oh, gay. Ayo pergi pergi pergi. Nak pergi mana nak mau tuan tu? Oh. Ini kuat. Porhanet. Oh, porhanet. Ibu mana gigi balik? Bilik dah. Ayo sakit gigi mana aku tuan tiga mai tuan tiga. Baru nak kes. Oh, porhanet. Porhanet apa bela? Ke bawah nak kamu porhanet. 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 Ada. Wah, ini dulu tak usah. 500 kita sudah udah kuat ni belum. Ya, ang apa 490 kamu itu itu. Tahu. Onna dun. Ay, ay ang iyo maso general oi. Ha? Ay ang iyo wala. Ay ang mga oi. Kamu na sa mga ng wala sa bayi. Oh. Oh, udah.